Kau lupa kegojian yang membunuh ayahmu, dendam darah itu masih membara. Abad ke-5 SM. Pada zaman dinasti Zhou Timur, kekuasaan Maharaja You semakin lemah. Para penguasa wilayah masing-masing berkuasa untuk merebut hegemoni dunia. Peperangan antara penguasa wilayah tidak henti-henti. Zaman ini dikenali sebagai zaman musim bunga dan musim luruh. Pada akhir zaman musim bunga dan musim luruh, kekuatan penguasa wilayah selatan semakin meningkat. Antaranya negara Wu dan Yue berkembang paling pesat. Selama bertahun-tahun pertikaian sempadan antara Wu dan Yue tidak berhenti. Kedua-dua negara semakin bermusuhan. Pada tahun 496 SM, Raja Wu Helji melihat Raja Yue Gojian baru sahaja menaiki tahta. Belum lagi mantap kedudukannya. Merupakan peluang terbaik untuk menghancurkan Yue. Lantas menggerakkan tenteranya ke selatan. Kedua-dua tentera bertempur habis-habisan di Zuili. Gerakan tentera. Semua askar yang cedera sudah diuruskan. Kita boleh menyerang kota pada subuh esok. Ayahanda anakanda fikir, kita harus terus mengejar kemenangan. Menghancurkan puak liar Yue itu sekaligus. Tidak semudah itu. Ayahanda bimbang tentang bekalan makanan bukan? Bekalan makanan menentukan kejayaan peperangan ini. Mereka pasti kekurangan bekalan makanan sekarang. Kita boleh melancarkan serangan balas besar-besaran. Doktor, fan mereka memang kekurangan bekalan makanan. Tetapi kita juga tidak boleh bertahan lama. Adakah kita harus berundo? Tidak boleh berundo. Berundo di medan perang akan menjejaskan semangat askar. Boleh menyebabkan kekalahan menurut pandangan hamba. Kita harus menyelesaikan peperangan dengan cepat menyerang kota sekarang. Keluarkan perintah tentera. Suruh askar merampas makanan setelah memasuki kota besar. Semangat askar pasti akan meningkat. Bagaimana jika kita gagal menyerang sepanjang perjalanan ayahanda? Semangat tentera kita sangat tinggi, tidak ada alasan untuk menyerah. Ayahanda putera mahkota betul. Biarkan saya berfikir lagi. Meminjam makanan. Istri putera mahkota Wu Fuchai adalah puteri negara Qi. Mereka pasti akan menghantar pasukan berkita ringan ke Qi untuk meminjam makanan si general Mekazer Wu Yuzak Su tidak akan berbuat demikian. Dia pasti akan terus menyerang berperang untuk mendapatkan bekalan. Menyerang kota kita, merampas makanan kita. Seperti mereka menyerang negara Chu. Ibu kota Chu Yingdu telah ditawan. Kemudian kota itu dibantai selama 3 hari. Jumlah korban di kalangan tentara dan rakyat melebihi 100. Angkatan kita masih memiliki sekitar 30. Jika berjuang mati-matian bukan tidak mungkin, kita bisa terobos keluar. Namun separuh dari 30 prajurit terluka, atau cacat moral mereka rendah sekali. Jika dipaksa untuk bertempur, takutnya menunggu adalah mati, tidak menunggu juga mati. Bagaimana ini? Baik-baik saja tuanku. Sekarang pasukan Wu tidak bergerak, pasti mereka. Raja Helu ragu-ragu kita bisa menang dengan cara yang tak terduga. Izinkan Fan Li pergi sendiri ke luar kota untuk mencari bala bantuan. Sebelum saya kembali, tolong pertahankan kota ini. Urusan meminjam makanan dari negara Qi akan kamu urus. Hamba segera pergi. Cepat pergi dan cepat kembali ya putra mahkota.
Siapa kamu? Laporkan nama kamu. Orang liar tanpa nama. Tangkap dia. Berhenti. Hari ini kamu beruntung mati di tangan saya. Pangeran abaikan dia. Kita punya urusan penting. Setelah saya menaklukkan negara Yu saya akan kembali. Untuk mengambil nyawa anjingmu. Ikuti saya semua. Dokter, Fen 3000 narapidana sudah dikumpulkan. Saya Fan Li. Saat ini negara kita dalam kesulitan. Kamu satu-satunya yang bisa membantu. Kesalahan masa lalu tidak bisa ditarik kembali oleh siapapun. Daripada hidup dalam rasa bersalah seperti ini. Mengapa tidak memilih untuk berkorban dan memberi kompensasi? Jika kalian setuju dengan permintaan saya berikan tenaga untuk negara. Setelah ini berhasil, kalian bukan lagi orang berdosa. Di masa depan yang panjang, orang-orang akan mengingat kalian sebagai sekelompok pahlawan yang membela negara mereka. Dengan nyawa mereka, mereka adalah para pahlawan. Perdana Menteri Wu, persediaan makanan kita masih bisa bertahan berapa lama lagi? Putra mahkota sudah dalam perjalanan pulang. Saya pikir makanan tidak akan jadi masalah. Raja Yue sombong dan tidak tahu diri. Minaigang negara besar datang untuk menuntut keadilan. Kami rela mati demi memberi pengampunan atas dosa Raja Yue. Yang mulia, yang mulia. Yang mulia.
Hia hia hia. Ayahanda putra mahkota hamba gagal melindungi, tuan hamba pantas mati sejuta kali. Ayahanda. Ayahanda. Tidak mahu menerima. Kamu mesti ingat. Selepas aku mati kamu mesti bunuh Gojian dan hancurkan Yue. Walaupun rohku di syurga. Ayahanda.